Tuan di Pertua, mengenai krisis ekonomi, Yang Berhormat Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Perindustrian berkata pada bulan Oktober tahun lalu bahawa ekonomi Malaysia tidak akan terjejas oleh krisis kewangan Amerika Syarikat. Yang Berhormat Menteri menjelaskan bahawa Malaysia tidak lagi bergantung kepada ekspor ke Amerika Syarikat dan telah pun memperbagaikan ekspor ke negara-negara lain seperti Jepun, Korea Selatan, China, India dan Eropah. Yang bawah menteri pun terlupa bahawa negara-negara lain juga akan mengalami kesan kemerosotan ekonomi yang juga akan membawa impak negatif yang besar kepada Industrian di Malaysia. Pada bulan November, yang bawah menteri kewangan kedua mendesak bahawa ekonomi Malaysia terlindung daripada kemelesetan ekonomi dunia sebab ekspor ke China dan India tetap kukuh. Yang Berhormat Menteri berkata bahawa Malaysia yakin mencapai Penubuhan GDP 3.5% walaupun ekonomi negara lain telah merosot. Pada 4 hari bulan Disember Yang Berhormat Menteri-Menteri Kewangan pula memberitahu Dewan Negara bahawa Malaysia hanya akan merasai cubitan yang sedikit sahaja daripada impak krisis pinjaman subprime kerana kita mempunyai ekonomi domestik yang kukuh pada Januari 10 awal tahun ini yang berada Menteri Kewangan Kedua masih mentesik, mentesak, mentesa bahawa Malaysia tidak akan mengalami kemelesetan ekonomi rakyat Malaysia hanya akan merasa kesan ripple effect akibat kemerosotan ekonomi seluruh dunia yang Menteri Kewangan juga berkata bahawa ekonomi Malaysia masih kukuh walaupun negara lain mengalami kemelesetan dan pengucutan ekonomi Kerajaan pada asalnya melahirkan keyakinan bahawa ekonomi Malaysia dapat mencapai pertumbuhan 5.4% apabila bajet 2009 dibentangkan di Parlimen. Akan tetapi dalam masa dua bulan, anggaran tersebut direndahkan kepada 3.5% dan, pri, dan dipertahankan selama tiga bulan. Dan kini yang berapa Menteri Kewangan akhirnya mengaku mengakui bahawa anggaran pertumbuhan GDP perlu direntakkan sekali lagi. Walaupun tiada rakyat Malaysia yang mengetahuan masih percaya terhadap anggaran dan perutusan yang diumumkan oleh kerajaan lagi. Yang berulang Menteri-Menteri Perasaan Nasional merupakan kata di bawah tempurung yang ingin memeluki hakikat yang sebenar. Menteri-Menteri Perasaan Nasional hanya suka pandai menepuk dada dan memuji diri sendiri bagaikan siput memuji bentuk kenyataan-kenyataan yang mengangkat baku sahaja merupakan sikap kurang bertanggungjawab terhadap pengurusan ekonomi di Malaysia. Pada bulan Oktober, Abang Hj Ramad Indra Makota Kemak info Putimor berkenaan dengan uh, uh, kerisauan Yang Berhormat berkenaan dengan uh, pernyataan daripada Menteri Kewangan berkenaan dengan keadaan ekonomi semasa di dalam negara. Saya nak tanya perkara yang ringkas uh, pandangan Bumat Sebab bank negara sekali lagi mengeluarkan uh, nyata uh, aset dan liabiliti yang baru yang terbaru pada bulan Oktober mengatakan daripada belanjawan 205 208 bilion yang telah dimasukkan berserta dengan suntikan 7 bilion yang lalu uh, mata wang dalam edaran kita cuma bernilai 45 populahan 839 bilion saja. Ini bermakna kalau langkah Kementerian Kewangan memasukkan stimulus baru berbentuk suntikan kewangan dalam pasaran kita bernilai yang kita semua anggarkan dalam 30 atau mungkin lebih ...berdasarkan GDP kita. Tidakkah ini mendatangkan satu kesan yang maha hebat dalam dalam situasi inflasi kita akan melonjak tinggi dalam keadaan kita menggalakkan rakyat kita untuk berjimat cermat dan uh, uh, apa ni menjangkakan satu keadaan yang sukar dari segi ekonomi berlaku kita memberi uh, memberi teladan yang kurang baik dengan menambahkan lagi kadar inflasi secara automatik kerana kita membuka ekonomi kita pada tambahan uh, kewangan yang akan disuntik katanya daripada pinjaman dan sebagainya lah yang akan dibuat. Cuma, terima kasih. Ya, terima kasih. Sebenarnya kita semua keliru. Rakyat semua keliru oleh kerana selalu ada berlaku conflicting signal daripada orang-orang uh, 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 di pentadbiran kerajaan uh, lain uh, uh, different personality adalah keluar uh, conflicting signal dan uh, pun uh, stimulus package uh, tujuan uh, maksud pun uh, uh, tidak uh, tentu Se -se -se sebagai contoh saya ada di sini adalah satu uh, press cutting yang, men yang uh, menunjukkan uh, stimulus package bukan untuk stimulate economy tetapi untuk stimulate barasan nasional sahaja dan inilah uh, mengikut uh, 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 Apa yang dikatakan oleh uh, yang Ahmad Zahid Acting para UMNO Liaison Committee Deputy Chairman yang baru Datuk Seri Ahmad Zahid uh, Hamidi uh, Dalam STAR uh, Satu hari bulan uh, Februari Di mana dia kata bahawa Masa itu untuk uh, Menteteramkan krisis UMNO di perak dia kata bahawa Zaidi said each state constituency under barisan will receive 1 million ringgit under the 7 billion stimulus package. Kita mahu tahu adakah any 7 billion ringgit stimulus package yang diumumkan pada bulan November ialah sebenarnya untuk stimulate barisan nasional untuk menyelamatkan barisan nasional. Dan dari mana kuasa diberikan oleh dewan yang mulia ini supaya Uh, 7 bilion ringgit stimulus package ini digunakan uh, untuk setiap uh, kawasan Dewan Undangan Negeri, Malaysia National 1 juta ringgit. Dari mana? Bukan ini satu bukan sahaja kompetisi signal, bukan berguna, mengenai maklumat uh, stimulus package tapi pun sama mengenai integriti, penyalahgunaan uh, wang rakyat jelata. Tuan Tuan Dipetua, pada bulan Oktober penggal parlimen yang lalu, pemimpin-pemimpin dan ahli-ahli parlimen pakatan rakyat telah pun dengan sebulat suara meniru supaya menteri kewangan yang baru mengukuhkan satu bajet yang baru yang lebih bersesuaian dengan cabaran ekonomi yang dihadapi oleh negara kita tapi tidak tidak kerajaan yang bersifat sombong langsung tidak mengambil perhatian tentang kemerosotan ekonomi dan secara angku mendesak bahawa bajet asal adalah mencukupi kami telah mendesak bahawa ekonomi melit Malaysia akan tercabar kerana harga petroleum telah pun jatuh ke tahap 80 US dollar setong berbanding dengan 155 US dollar yang dianggarkan oleh kerajaan. Pada masa ini harga petroleum setong hanya sebanyak 35 US dollar setong. Kami mengkritik bahawa pelanjaan kerajaan terlalu optimis dengan hasil yang dapat dikutip dan kekurangan tumpuan kepada pelanjaan pembangunan berbanding dengan perbelanjaan pengurusan akan tetapi reaksi kerajaan merupakan satu sifat penafian yang amat mengecewakan akhirnya dua hari yang lalu hari Selasa yang berhormat dengan Perdana Menteri yang juga selaku Menteri Kewangan berkata unjuran kadar pertumbuhan 3.5% Malaysia akan disemak semula bagi tahun 2009 walaupun pihak juru analis ekonomi bank tempatan seperti RHB dan CIMB, walaupun sejak beberapa Bulan yang lalu menganggar bahawa pertumbuhan hanya akan berada di sekitar SIFAR. Amaran yang begitu tepat dan teliti yang diberikan oleh pemimpin-pemimpin Pakatan Rakyat telah tidak diendarkan dan diabaikan oleh Kerajaan Barisan Nasional. Keinginan BN menghadapi masalah dan cabaran krisis ekonomi di hadapan kita telah menjejaskan ekonomi negara.